Screen test one, take one. Action. Siapa sebut apa semua ni? Sebut apa? Sebut apa? Sebut apa? Tak tahu? Sebut apa? Cut! Cut! Tuan suruh saya action. Tuan tak suruh saya cakap. Kamera! Running! Screen test one, take two. Kami dari bahagian elektrik JKR Daerah Kuala Kangsar ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Kami dari bahagian pentadbiran dan kewangan ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Ya, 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 ya. Ya, ya, ye. Ya, ya, ye. Camera ready? Ha? Ya, ya, ya. Okay. Red lori, yellow lori. Cepat. Yang berhormat, saudagar barang-barang purba, Tuan Siddiq Sigaraga dengan anak-anaknya, Hamidah, Rafidah, Khasidah, Jalanda. Kami daripada bahagian jalan JKR Kuala Kangsar ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Action. Kami dari bahagian fasiliti dan selamat Hari Raya. Maaf zahir dan batin. Apa kau bikin dialog sendiri ya? Kami dari bahagian fasiliti JKR Kuala Kangsar ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Selamat Hari Lebaran minal aidil wal faizin. Kami dari unit artisan dan kerja khas JKR Kuala Kangsar ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Kamu menunggu jangan. Kami bahagian bangunan JKR Kuala Kangsar ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Bagus, bagus.